Jumlah pengembara masuk ke Malaysia melalui bangunan Sultan Iskandar Johor Bahru dijangka meningkat sehingga 30% bermula minggu ini. Jumlah dijangka meningkat kira-kira 300,000 hingga 400,000 pengembara berbanding hari biasa. Untuk kaunter kereta masuk, kita ada 38 kaunter tapi yang akan beroperasi nanti hanya 27. Sebab 11 ni masih lagi ditutup akibat kerja-kerja baik pulih. Untuk kereta keluar pula, sebanyak 29 kaunter boleh digunakan dan akan penggunaan secara maksimum lah. Tapi macam saya sebutkan tadi, kita ada strategi. 50 lorong hybrid dibuka bagi pengguna motosikal, 18 kaunter untuk penumpang bas dan 18 kaunter e-gate juga dibuka bagi melancarkan lalu lintas di kedua-dua pintu masuk dan keluar.